その秘密ミステリアス抜けてるとこさえ噛むちょっとエリア完璧で嘘つきな君は天才的な王様今日何食べた好きな本は遊びに行くならどこに行くの何も食べてないそれは内緒何を聞かれてものらりくらりそう淡々とだけどさんさんと味噌で見えない Sebab aku ada sini bising. Aku mohon dia rasin. Halo? Aku nak terus pergi spawn dia orang. Ah, kau pergi spawn dia orang tu. Sekejap ni, Sit, sikit je. Cau gila, gila. Baik. Arwah dulu. Tadi aku nampak, tak nampak. One enemy remaining. Ini orang nak masuk, orang datang. Masalah. Oh, don't know, dia buat topi dia. Sial ni. Sial ni. Satu dua puluh. Kau ada ulti mana? Ah, nice. Nice. Go, go, go. No! Yo, nah. Okay. Save you.